sampaikan Biden. Biden, Biden ke Biden kan? Kita Melayu kan dia? Ha, iaitu Presiden negara US telah pun melawat. Dia turun sendiri pergi ke negara Arab Saudi untuk bincang lah. Tanya dia, kenapa awak kurangkan? Apa yang awak nak sebenarnya kan? Hai guys dan selamat datang ke channel Simple Investor. Jadi untuk hari ini saya nak share ke kat korang bulan ketiga saya telah pun melabur sebagai SP500 investor menggunakan flexible portfolio di Stashaway. Ha jadi dah masuk bulan ketiga dan saya nak ceritakan berapa banyak yang saya untung dengan berapa banyak modal yang telah pun saya spend lah. Jadi mesti korang tertanya-tanya lah berapa banyak yang saya untung ataupun rugi dan kalau korang tahu SP500 ni memang sangat-sangat famous hampir satu dunia melabur lah ke dalam SP500 ini. Sebab apa macam korang tahu kalau kita nak pilih setiap stok itu memang akan mengambil masa yang lama sebab kita perlu membuat kajian, perlu membuat keputusan yang sangat berat lah untuk memilih setiap company yang kita nak invest. Tetapi dengan adanya SP500 ini sekali korang masuk duit saja korang terus akan menjadi owner lah kepada 500 stok yang terbesar di negara Amerika Syarikat. So jom kita lihat apakah saya punya keuntungan. Alright guys jadi sekarang ini saya berada di dalam app Stash Away yang mana korang boleh nampak di sini flexible portfolio Ah, ini adalah SP500 saya dan ianya adalah dikategorikan sebagai very aggressive dengan mempunyai current value nya 4.2k yang bawah ini adalah stash away simple so kita nak tengok yang atas ini sahaja jom kita lihat 1, 2, 3 tada so inilah saya punya kerugian jadi walaupun baru saja invest dalam masa 3 bulan sahaja saya telah pun mengalami kerugian negatif RM203 so saya deposit sebanyak RM4,400 dan disebabkan saya telah pun mengalami kerugian saya mengalami unrealized loss iaitu negatif RM203 so kalau saya menjualkannya pada waktu sekarang saya hanya akan dapat RM4200 saja instead of RM4400 so saya telah pun mengalami floating ataupun bakal mengalami kerugian sebanyak negatif RM200 Ah, so korang rasa banyak ke sikit RM200 ini kan so dengan adanya RM200 ini saya boleh pergi travel pergi Johor lah yang boleh cover kos minyak dan juga petrol sahajalah dia tak banyak sangat tapi agak terasa lah kalau kita nak pergi bercuti pun lepas Pas 200 ringgit. Jadi kan untuk seorang lah, untuk single saya kan single. <temperti> So korang boleh nampak dekat sini kita bermula pada bulan Julai dengan seribu empat ratus. Lepas tu saya deposit seribu, seribu, seribu dan membawa kita lah kepada empat ribu sekarang. So pada awalnya saya pun mengalami keuntungan yang quite good lah. Ha nampak sampai dua ribu lima ratus, dua ribu enam ratus. Maknanya saya profit dua ratus ringgit, dua ratus ringgit. Tetapi pada untuk bulan September ini dia telah pun mulalah untuk melalui kawasan kejatuhan dia lah. Ha nampak ni. Dah tak berada di atas garisan warna biru ini. Dia hanya berada di bawah. Kalau berada di bawah bermaksud kita sedang mengalami kerugian yang sangat-sangat masyuk lah. Jadi apabila kita compare dengan MYR dan juga USD. So kalau korang tahu disebabkan duit ringgit kita mengalami kejatuhan yang kuat teruk. So apabila kita compare dengan USD, dia sebenarnya jatuh lagi banyak tau dalam in term of USD. Tapi disebabkan duit ringgit kita jatuh dan kita punya hodling kita dalam USD, dia dapat offset lah sedikit. So kalau korang tengok kat sini, MYR dia punya negatif hanya 1% saja, Tetapi di USD kita punya negatif 7%. Ha, so korang boleh nampak lah ada jugalah sedikit benefit yang mana apabila kita hodling USD kita ada untung sikit lah tapi sebab yang kita jatuh lagi banyak daripada kenaikan USD so kita tak rapat counter lah kita masih lagi rugi tapi okey lah nak buat macam mana dan sekarang pula kita berada dalam trading view kita nak lihat lah macam mana graph S&P 500 ini kalau korang tak pernah guna trading view ni better lah korang guna sebab kalau kita pakai stage away tadi kita tak nampak pun graph naik ke turun ke apa cerita kan kita hanya nampak modal kita kita untung ke kita rugi ke itu sebenarnya bagus lah dia lebih kepada simplicity punya approach dia nak bagi orang tak nak pening tak nak stres tetapi sebagai kita sebagai pelabur kita mesti nak nampak dengan lebih jelas kan so kita pergi ke trading view kita nak tengok SP 500 punya index so sekarang ini harganya 3583 jom kita lihat inilah grafnya secara mudah dalam satu bulan saja dia telah pun jatuh sebanyak negatif 9% guys dalam masa untuk setahun YTD dia telah pun mengalami negatif 23% ha dalam masa setahun je jatuh hampir 1/4 part which is gila lah sebenarnya dalam masa setahun je kita telah pun mengalami kejatuhan yang sangat-sangat mendadak -sangat memang sangat sedih geng, memang rasa nak nangis rasa pilu rindu eh dia rindu Ah, ha, saya rindu keuntungan yang lama lah jadi apabila kita lihat pada 5 tahun ha, nampak tak ha, sebenarnya untung banyak long term banyak sebenarnya untung tapi sebab kita tengok short term uh, memang pilu Jadi korang boleh nampak sebenarnya harga sekarang ini adalah menghampiri pada harga-harga sebelum berlakunya COVID. So pada tahun 2020 ini korang boleh nampaklah ha dia dah hampir selevel-level tapi apabila berlakunya COVID memang drop sangat mendadaklah. So sebenarnya kita dah menghampiri the actual price lah. Maybe pada harga ketika ini adalah waktu yang tidak diinfluence ataupun dipengaruhi oleh mana-mana financial institution lah. So kalau korang tahu lah pada waktu COVID ini memang Fed sendiri yang telah pun selamatkan maka tetapi sekarang ini dia dah tak selamatkan market, dia dah burn lah excess money, excess supply of US dollar menyebabkan market pun terus crash lah dengan cara menaikkan interest rate semua. Jadi kita dah tengokkan graf SP500 tadi jadi apakah company-company yang dia beli sebab korang tahu graf tadi itu adalah menunjukkan hasil kepada kesemua company naik dan turun, dia gabungkan, dia sekalikan itulah graf yang terhasil. Tetapi apabila kita lihat setiap satu company yang terdapat adalah SP500 ini korang boleh tengoklah di website Slickchart as P500 company By week So kat sini Nombor 1 adalah Apple Dengan sebanyak 7% So secara tidak langsung Korang akan menjadi Shareholder Kepada Apple Microsoft Amazon Google Tesla Alphabet United Health Johnson Johnson Exxon Mobil JP Morgan P&G Visa Nvidia Chevron Meta Home Depot Mastercard Pfizer Dan macam-macam lagi lah Sebenar-benarnya ha, Jadi Bila korang beli Inilah saham yang korang beli Sebenar-benarnya Kalau korang yakin dengan company-company ini boleh menerajui SP500 yang di mana mereka ini bakal grow lagi pada masa hadapan so memang korang memang bolehlah beli stock SP500 so secara mudahnya korang bila apa melabur dalam dunia stock ni adalah korang mempunyai keyakinan di mana benda ini bakal grow di future pada masa hadapan so kalau boleh grow korang boleh beli stock tu kalau korang dah tak nampak dia tak ada masa depan korang jangan belilah stock-stock ni kan simple sahaja jadi memang korang boleh nampak lah company-company yang terdapat di dalam SP500 ini memang company yang sangat-sangat hebat dan telah pun menerajui dunia ataupun mengawal dunia secara tidak langsung dengan produk-produk yang mereka hasilkan. Jadi memang kita boleh nampaklah terdapat pelbagai-pelbagai financial celebrity ke financial investor ke orang-orang yang sangat famous. Mereka semua sangat menggalakkan untuk membeli ETF ke, index fund ke ataupun senang cerita SP500 lah sebab mereka tahu even mereka sendiri pun mereka tidak mempunyai kebolehan untuk meneka ataupun memilih stok dengan tepat untuk jangka masa yang panjang ataupun dengan secara konsisten. Jadi cara yang paling mudah yang mereka suggestkan untuk orang public adalah dengan membeli ETF ataupun SP500 inilah. Orang yang famous seperti Warren Buffett, Andrew Jack, Graham Stephan, semua ini mereka sendiri pun sangat-sangat menggalakkanlah membeli SP500. Jadi kenapa? Kenapa mereka ini menyuruh untuk orang public ataupun orang-orang biasa membeli SP500 ni kan? Jadi antara sebabnya adalah first dia sangat mudah, orang tak perlu nak membuat research kepada 500 stock. Orang just beli sahaja dan sebab utamanya adalah kerana average annual returnnya adalah sebanyak 10% setiap tahun. Jadi korang tahu dividend ASB 5% tetapi untuk annual return kepada SP500 ini adalah 10% setiap tahun. So kalau kita includekan inflation, maybe dalam 7 ke 8% sahajalah dia punya net ataupun dia punya bersih which is sangat-sangat hebatlah. Hampir 2 kali ganda lebih hebat daripada ASB So maknanya kalau korang lari sama-sama kan untuk setahun pertama korang dah 2 kali ganda kan dia lagi jauh pada dia and then tahun kedua pula korang dah lagi jauh pada dia so senang cerita mungkin untuk short term korang tak nampak sangat lah beza 5% dengan 10% tapi in long term benda ini akan compounding tau makin lama makin jauh makin jauh makin jauh makin jauh korang akan tinggalkan competitor-competitor lah so macam korang tahu kita ni tidak mempunyai masa yang unlimited masa kita limited so kalau diberi pilihan kita akan cuba mencari apa-apa sahaja yang mampu memberikan return yang sebanyak mungkin dalam masa yang pendek tapi macam biasalah lagi tinggi return, lagi banyak risiko. So, kalau boleh kita kena mencari sweet spot tu. Dia tak lama sangat nak untung tetapi dia memberi pulangan yang quite good lah. So, korang decide lah sendiri. Yang mana korang lagi prefer? Korang nak cepat kaya ataupun korang nak lambat kaya? Tetapi, korang risau banyak ataupun korang risau sikit. Yang tu, korang kena decide sendiri mana yang terbaik untuk korang. Tapi guys, korang kena faham. Yang di mana, semua ini adalah past history return lah. Yang bermaksud ini semua sejarah. Kalau korang tak tahu, sejarah 10% setiap tahun ini kemungkinan tidak akan lagi berlaku pada masa hadapan. Sebab tu orang kata past return is not guaranteed. Dia boleh jadi guidance tapi dia tidak akan menjadi perkara yang bakal menentukan apa yang korang bakal dapat. So korang kena take-nya sebagai grand of salt lah. Maknanya jangan yakin sangat lah dengan apa yang telah pun berlaku sebelum ini. Korang dah nampak sebelumnya untung banyak. Boleh jadi sampai bila korang masuk ya korang terus tak untung Memang sangat-sangat boleh jadi. So jangan letak expectation terlalu tinggi. Past return boleh jadi tidak akan bakal berlaku. Dan semua growth ini, semua keuntungan ini adalah sangat-sangat depend kepada negara negara US so kalau korang rasa negara US ini boleh pergi dengan lebih jauh ha, jadi keuntungan ini bolehlah berterusan tetapi dengan apa yang berlaku sekarang ini pelbagai perkara telah pun menggugat US sebagai kuasa terbesar di dunia dan ini boleh mengganggu lah kita punya return pada masa hadapan jadi kalau korang tak tahu pada waktu COVID tahun 2020 negara US telah pun print dia punya money supply dengan sangat-sangat mendadak dengan kau-kau yang di mana total money supply yang telah pun beranak sebanyak dua kali ganda sebagai contoh lah dia ada 10 trilion money total duit yang ada tetapi disebabkan COVID dia telah pun menjadi kepada 20 trilion dalam masa setahun dua sahaja which is sangat-sangat mendadaklah sebab apa untuk mereka tiba ke stage yang pertama itu contohlah 10 trilion mengambil masa beratusan tahun maknanya dua abad lah tapi untuk sampai ke next stage nya dengan amount yang sama next 10 trilion ianya hanya mengambil masa setahun dua saja. jadi korang boleh nampaklah yang yang dimana inflation adalah suatu yang tidak boleh dielakkan memang bakar-bakar berlaku sebab Mau yang di dengan sangat banyak dalam masa yang sangat pendek. Jadi apabila inflation rate ini naik dengan sangat mendadak. Jadi cara mereka untuk counter masalah inflasi ini adalah dengan menaikkan interest rate ataupun menaikkan kadar bunga. Dan rate yang mereka naikkan ini memang sangat-sangat mendadak Dan disebabkan US dollar adalah world currency reserve satu dunia telah pun menerima kesan yang sangat-sangat dahsyat. Yang mana korang boleh nampak lah. Duit ringgit kita telah pun mengalami kejatuhan yang sangat mendadak dalam masa setahun saja nilainya telah pun jatuh lebih pada negatif which is 10% daripada RM4.20 telah pun menjadi RM4.72 pada waktu video ini direkodkan ha, jadi kalau korang nak beli iPhone harganya dah naik 10% macam tu sahaja tanpa apa-apa sebab tu kalau harga iPhone lah ha, jadi kalau kita nak beli apa nak beli ubat dah jadi mahal kalau kita nak beli coal ke dah jadi mahal nak beli minyak ke dah jadi mahal nak beli kereta ke dah jadi mahal jadi semua benda jadi mahal lah kepada kita so benda ni depend lah sebenarnya kalau kita negara pengekspor benda ni ada advantage tapi kalau kita negara import yang lebih kepada import ha, benda benda ni akan menjadi disadvantages lah kepada kita memang akan ada import dengan export so dia kena balance lah each other jadi disebabkan US telah pun menaikkan interest rate yang sangat mendadak menyebabkan hampir semua currency jatuh UK pun hampir bankrupt negara Jerman dah hampir kesejukan sebabkan tiada bekalan tenaga jadi negara-negara pengeluar minyak iaitu OPEC telah pun mengadakan mesyuarat dia nak kurangkan sebanyak 2 juta barrel oil setiap hari so walaupun sekarang ini negara US adalah negara pengeluar minyak yang terbesar nombor 1 dalam dunia tetapi nya hanyalah dalam belasan persen, 18 persen sahaja. Jadi apabila negara-negara lain OPEC ini bergabung, mereka memang jauh boleh mengatasi negara US tadi dan mengawal 40 ke 60 persen output pengeluaran minyak di dalam dunia. Jadi walaupun US nombor satu, mereka tidak dapat mengawal lah ataupun menampung lah demand yang sedang dihadapi oleh dunia diakibatkan kurangnya supply diakibatkan oleh negara OPEC inilah. Jadi main player lah, main player OPEC ni lah, yang kuat kita famous adalah negara Arab Saudi dan juga negara Russia lah. Ha, jadi memang anda kata mereka ini bergabung memang sangat-sangat dikuatirilah oleh negara US sampaikan Biden. Biden, Biden ke Biden kan? Kita Melayu kan dia. Ha, iaitu Presiden negara US telah pun melawat. Dia turun sendiri pergi ke negara Arab Saudi untuk bincang lah. Tanya dia, kenapa awak kurangkan? Apa yang awak nak sebenarnya kan? Ha, jadi dia ceritalah di mana dia cakap US tolong naikkan interest rate semua sebab negara dia orang terkesan semua kan? So, tetapi tak ada. Dia orang degil. Semua keras kepala lah. Dua-dua keras kepala. Dua-dua ada kepentingan masing-masing which is kita faham lah kan? So, senang cerita Arab Saudi tidak mahulah tunduk kepada arah untuk naikkan balik supply minyak tadi. Jadi disebabkan dia degil. Biden sendiri kata mereka bakal pay lah. Maknanya Arab Saudi bakal menerima balasan hasil daripada kedegilan yang mereka buat lah. Jadi ini sedikit sebanyak telah pun menggugatlah kestabilan US sebagai negara yang paling berkuasa negara yang telah pun mentadbir dunia telah beberapa dekad ini. Memang mereka dah pegang dunia dengan sistem yang telah pun mereka perkenalkan selama ini yang dinamakan petrodollar. Yang di mana kalau korang nak jual beli minyak kan. Memang korang perlukan US dollar lah untuk interaksi jadi memang US sangat-sangat untung lah selama ini. Tetapi andai kata benar ini berakhir kita dah boleh nampak bayang-bayang benda ini bakal berlaku kan ha, mereka dah tak nak terima US dollar lah dah kurangkan kos lah nak beli dengan Russia saja, nak jual pada China saja. jadi benda ini sikit sebanyak bakal mengganggu petrodollar dan kalau kita tengok sejarah yang berlaku lah kepada Muammar Gaddafi yang di mana beliau ini sebelum ni mereka nak push lah penggunaan emas sebagai currency utama dan dia memang sangat-sangat menolak lah penggunaan US dollar dan kita boleh nampak lah memang US hantam dia kekau sampai matilah ha, tapi dia tak buat directly lah dia menggunakan dengan cara influence ataupun mereka sendiri support rebellion ke apa kan ha, yang mana membawa kepada orang dia sendiri membunuh Muammar Gaddafi ni lah so at the end of the day US dollar menjadi currency yang digunakan untuk transaksi lah jadi apa yang dia cuba lakukan menggunakan komoditi ke minyak ke jadi benda ni dah cancel dan kesannya memang sangat buruk lah kalau kita cuba laksanakan jadi kita nak tengok lah apakah bakal nasib yang diterima oleh pemimpin-pemimpin minyak negara OPEC ataupun mengeluarkan minyak ataupun secara mudahnya pemimpin negara Arab Saudi adakah dia bakal menerima nasib sama seperti Muammar Gaddafi ini kita lihatlah macam mana sebab mereka ini sebelum ini ya dan juga Arab Saudi memang negara-negara yang sangat mesra lah ha, mereka memang rapat semua benda sama-sama sebab dia adalah win-win situation sebab apa negara US akan supply mereka dengan alatan senjata alat ketenteraan the best teknologi alat peperangan kapal terbang gejat ke in return negara Arab Saudi pula akan memberi mereka minyak sebab sebelum ini US merupakan negara yang banyak importer lah minyak baru-baru ini sajalah baru mereka menjadi net exporter minyak ataupun oil jadi sebelum ni mereka memang sangat memerlukan Arab Saudi untuk terus conquer dunia lah so korang rasa macam mana apakah yang bakal berlaku kepada negara US dan adakah ini adalah sebuah turning point kepada kejatuhan sebuah empire negara US lah yang telah pun mentadbir dunia ini hampir satu abad lah jadi macam korang tahu memang benda ni memang sangat normal lah setiap abad setiap masa memang akan berlakunya kejatuhan dan kenaikan sebuah empire lah ha, sebelum ini negara British United Kingdom memang dia orang conquer dunia kan memang dia orang ke Malaysia dulu kan ha, memang sebuah super power sebuah empire tetapi ianya telah pun jatuh pada World War 2 ataupun World War 1 lah yang di mana US pula naik daripada segi peperangan memang diorang untouchable lah tapi daripada segi ekonomi apa yang saya nampak memang satu dunia sekarang dah berani lah nak gertak US semua kan tapi mereka sebenarnya sangat solid lah kalau nak serang tu memang mustahil lah tapi daripada segi ekonomi memang diorang boleh kena serang lah relax je korang rasa macam mana cuba korang komen apakah korang punya pendapat terhadap situasi yang berlaku sekarang ini dan kita share lah kita sama-sama memberi pandangan maybe apa yang saya cerita ni silap Maybe korang ada nak tambah Yang lagi menarik Yang lagi tertarik Yang lagi kebabum ha, Korang komen saja. Jadi korang dah nampak Saya rugi kan tadi kan ha, Saya rugi di setiap week. Tetapi kalau korang nak untung Korang boleh gunakanlah Buy bit earn Yang mana korang boleh dapat dividend Even korang hanya guna stable coin saja. Korang boleh dapat sehingga 12% dividend setahun ha, Which is sangat-sangat banyak Hampir ke dua tiga kali ganda Lagi tinggi daripada ASB kita So kalau korang berminat Nak dapatkan dividend yang sangat tinggi Korang boleh try lah buy bit Korang daftar guna link yang letakkan di bahagian description Dan korang enjoy dan nikmatilah DVD yang sangat-sangat menarik ini. So guys terima kasih banyak kerana menonton kalau korang belum lagi tekan bakter like dan subscribe nak minta tolong korang tolong tekan sekarang juga korang memang terbaik. Jadi guys kita jumpa lagi pada video akan datang. Ciao